501 itu dia punya berita semua bagus. Telus, the integrity lah. It's a very informative news channel for me. Bukan sahaja di dalam negara tetapi juga di luar negara. News more accurate. Apa yang kita nak tahu memang ada dalam Astro One ni. Tak kebahagiaan sini dan tak kebahagiaan sini. MH17, MH370, saya tonton ni Astro One. Astro One ni 745, 12, 1, itu semua saya tengok. Oh, cik saya tengok. Habis meniaga masuk 501.